Menurut Zainiah Muhammad Isa, Jubri Bacotang dan Mazlina Cheikh Mustafa pada tahun 2018. Menurut Kamalwati Dolhan, Dayang Puteri Awang dan Yusuf Haji Mali tahun 2019, proses PDP guru dalam mengenal dan membaca huruf tidak ditekankan pada aspek kefahaman tetapi hanya pada aspek kelancaran. Proses pengajaran mengenal huruf hanya menggunakan pendekatan simbol dan mengikut urutan. Kewujudan program literasi dan numerasi iaitu LINUS tahun 2010 membuktikan kewujudan murid tahun. Okey, sesungguhnya menuntut ilmu itu tiada had dan batas sempadannya. Bak kata pujangga, tuntutlah ilmu hingga ke liang lahat. Tuntutlah ilmu hingga ke negeri China. Semoga usaha tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu semua diberkati Tuhan, insya-Allah. Okey, sebelum kita memulakan sesi pembentangan pada hari ini, elok kiranya saya membacakan peraturanlah, sedikit peraturan kepada para pembentang. Okey, pembentangan diberikan masa sebanyak 10 hingga 15 minit untuk pembentangan kertas kerja. Untuk kali ini, video pembentangan akan ditayangkan oleh AJK Technical iaitu Encik Syarul Nizam. Setelah tamat tayangan video pembentangan, 5 minit akan diperuntukkan untuk sesi soal jawab. Maksudnya, semua pembentang perlulah bersedia dan sentiasa peka dengan giliran pembentangan masing-masing. Saya harap semua para pembentang dah maklum ya kedudukan ataupun giliran setiap pembentang. Kita akan memulakan sesi pembentangan dengan Cik Nurul Jannah binti Mat Zulkifli. Ada ya Cik Nurul Jannah? Tadi ada, sekarang dah tak ada ya, dah terkeluar agaknya. Mungkin ada masalah teknikal. Cik Nurul Jannah tak ada ya, Cik Nizam tadi ada ya? Tak ada, dia terkeluar. Saya rasa dia dah terkeluar. Dah masuk balik. Okey, pembentang yang kedua adalah Encik Po Ziying. Okey, ada Encik Po Ziying. Pembentangan yang ketiga adalah dari Cik Pua Wanju. Ada ya, Pua Wanju. Kita dapati dalam Zoom meeting ni skrin Cikgu Pua ni macam sengit sikit lah. Kalau dapat dibetulkan dia punya kedudukan kamera tu. Okey, pembentangan yang keempat adalah daripada Cik Siti Nur Aslina. Ada ya? Okey, kalau ada okey. Dan yang pembentangan yang terakhir sekali adalah dari Cik Sri Sakti. Nampaknya pembentangan yang terakhir ni masih lagi belum ada dalam room ni ya. Diharapkan kita minta tolonglah untuk Encik Syarul Nizam untuk kontak kita punya pembentang yang terakhir. Saya dah kontak, kita tunggu respon dia sekejap lagi. Okay. Semua pembentang ataupun para peserta juga dialu-alukan untuk bertanya soalan ya. Kita benarkan untuk bertanya soalan setelah video tayangan video pembentangan dimainkan. Okey, tanpa melengahkan masa, saya menjemput pembentangan yang pertama bagi sesi ini iaitu Cikgu ataupun Cik Nurul Jannah binti Mat Zulkifli iaitu full-time student kita dari UKM dengan tajuk pembentangannya Interaksi Sosial Antara Guru dan Kanak-kanak Prasekolah. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurul Jannah binti Ahmad Zulkifli dari Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia UKM akan membentangkan kertas konsep tajuk interaksi sosial antara dan kanak-kanak prasekolah. Kertas konsep ini membincangkan peranan bahasa dan komunikasi yang penting dalam perkembangan kanak-kanak yang berlaku dengan pesat semasa perkembangan awal kanak-kanak. Selain itu, hubungan interaksi yang baik antara guru dan kanak-kanak iaitu melalui perhubungan sosial memberikan impak yang positif dalam komunikasi sosial kanak-kanak dan juga perkembangan kognitif mereka. Selain itu juga, peranan guru yang sangat penting dalam memastikan interaksi antara guru dan kanak-kanak kembang dengan baik selari dengan perkembangan komunikasi sosial mereka.
Tapi mengikut Zainia et al. 2018, kanak-kanak berumur 2, 3 dan 4 tahun di Taska mempunyai masalah dalam menguasai bahasa dan komunikasi dengan baik. Contohnya, mereka kurang melibatkan hubungan sosial antara rakan sebaya dan juga guru. Dan mereka juga tidak mempunyai kuasa kata yang banyak untuk berkomunikasi dengan baik. Itu juga Mizliana Agustina dan Husin Ibrahim 2019 juga mengatakan kanak-kanak punya masalah. Jadi masalah kalau mereka tidak minat sangat. Strategi yang diperkenalkan ataupun cara yang diajarkan kepada murid, jadi murid dapat tahu apa yang perlu dilakukan apabila mereka menghadapi sesuatu kesukaran untuk melaksanakan ataupun menjawab soalan. Contohnya memahami petikan kemudian jawab soalan. Kalau mereka dapat menguasai strategi mental kognitif KWL, mereka tidak akan menjadi satu halangan kalau mereka tak minat sangat. Itu pada pandangan saya. Ya, terima kasih kepada Puan Tan Susin. So maksudnya walaupun tak minat, kalau kita tahu strategi KWL ini, know what and then learn, bermaksud benda ni efektif, dia tak akan memberi kesan kepada pelajar tu minat ataupun tidak, betul? Ya, dan sebaliknya kalau mereka dapat menggunakan strategi ini, mereka akan meningkatkan minat terhadap mata pelajaran, sesuatu mata pelajaran. Baiklah, adakah persediaan murid juga memainkan peranan di dalam KWL? Contoh, dia dah tahu asas konten tu, diorang dah tahu basic knowledge. So, bila diorang baca lagi mudah untuk mereka proses ataupun tidak perlu actually, just kasih je satu petikan yang baru tapi mereka terus boleh terus proses untuk analyze konteks teks tersebut. Kalau untuk KWL, yang pertama ialah knowledge. Kalau mereka ada pengalaman lama tentang topik tersebut, memang dapat memudahkan pelaksanaan strategi tersebut. Bagi saya, kalau mereka betul-betul tak ada pengalaman tentang sesuatu teks tersebut, kita boleh galakkan mereka dengan teknik bersoal-jawab, kemudian membimbing mereka untuk jalankan strategi ini. Kerana strategi ini dia merupakan satu kemahiran penerokaan. Okey, kita bukan spoon and feed. Kita nak mereka fikir bagaimanakah mereka mengatasi masalah dengan idea-idea yang terdapat dalam otak mereka. Jadi kita boleh bimbing mereka kemudian dengan strategi KWL. Baiklah, terima kasih. Ada soalan daripada Tuan Matt Clifton? Ada, saya ada soalan. Okey, dalam strategi KWL ni, pengkaji juga mendapati ada kelemahan peserta kajian dalam menggunakan peta ITing untuk mencatat maklumat semasa membaca. Jadi, kat sini, saya nak tahu apa contoh peta ITing yang digunakan dalam pengajaran kefahaman bacaan dengan strategi KWL ni? Okay, yang dalam, sering saya gunakan. Okay, dalam kajian saya gunakan dua peta ITing. Yang pertama ialah peta bulatan. Okay, mereka senaraikan isi-isi penting dalam peta bulatan tersebut. Tapi untuk perjumpaan ketiga, saya gunakan peta aliran. Jadi peta aliran dia ada ikut susunannya. Jadi murid boleh nyatakan tetapi susunan itu tidak dapat menepati kehendak peta ITing. Jadi kalau dia tak boleh tulis ikut susunan tersebut, bermaksud mereka tidak dapat mengaturkan maklumat itu dengan betul. Itu salah satu pemerhatian daripada saya. Jadi saya kena briefing, beritahu mereka bagaimana nak gunakan peta aliran, jadi supaya mereka dapat menyusun maklumat itu dengan teratur. Itu maksud saya. Oh, jadi maksudnya sebelum dia kita nak terangkan menggunakan peta ITing ni, jadi pengkaji, cikgu sendiri dia akan menggunakan dari aras yang rendah ke macam mana? Macam mana cara cikgu nak memperkenalkan peta ITing ni kepada murid? Okey, peta ITing saya guna dua. Jadi sebelum itu saya akan
memperkenalkan cara menulis memindahkan maklumat dalam petikan. Jadi untuk peta bulatan saya akan jelaskan kepada murid bagaimana nak tulis, bagaimana nak gunakan peta editing itu untuk memindahkan maklumat. Itu maksud saya. Dan fungsi peta editing tersebutlah. Jadi mereka perlu tahu bilakah masanya kita guna peta editing yang betul. Kerana setiap peta editing dia ada kegunaannya tersendiri. Baiklah, terima kasih kepada Puan Tan Susin. Tanpa membuang masa, kita akan beralih kepada pembentang yang kedua iaitu Puan T. Yi Chien dengan tajuk beliau Tahap Pelibatan Bapa Terhadap Anak Daripada Perspektif Ibu. Dipersilakan. Selamat sejahtera semua. Nama saya T. Yi Chien. Saya dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Tajuk yang saya hendak bentang pada hari ini ialah Tahap Penglibatan Bapa Terhadap Anak Daripada Perspektif Ibu. Peranan bapa telah menjadi semakin penting sejajar dengan perubahan generasi. Berbanding dengan dahulu, bilangan ibu yang mula bekerja di luar telah semakin dan sebagainya. Itu sajalah yang dapat saya jelaskan. Harap menjawab soalan Cikgu Razia. Terima kasih Cikgu Razia atas soalan. Okey, ada lagi soalan lagi? Satu dua soalan lagi sebelum kita berpindah. Menarik ya tajuk tentang kepelestarian ini. Satu sebab bagi saya kalau ketua ni dia kena ketua atau guru besar lah. Dia samalah ketua ni dia leader of the school kan. Dia boleh buat apa kat sekolah tu. Sekolah tu macam dia punya kan. Jadi dia sangat berkuasa. Tapi kalau dia boleh menggunakan pemimpin yang baik, so dia akan menjadi satu budaya budaya sekolah yang lebih. Sebab tu kalau tengok ada kesan ni, ketua tu ada kesan kepada budaya sekolah. Sekolah yang sekolah, setiap sekolah ada budaya sekolah masing-masing yang kadang-kadang kalau kita masih terkejut dengan budaya sekolah ni kan. Ini satu yang dibawa oleh guru besar atau pengetua lah. Okey, silakan kalau ada soalan lagi. Okey, kalau tak ada, saya minta seterusnya kepada kita minta kepada pembentang kedua untuk bersedia. InsyaAllah dalam bulan ni kita akan minta kepada saudari Siti Munirah binti Muhammad, iaitu yang sedang akan bertanggung kerja. Saya silakan Puan Siti Munirah binti Muhammad Yusof. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Nira binti Muhammad Yusof akan bentangkan kajian saya yang bertajuk Amalan Kepimpinan Transformasional Pengetua dan Hubungannya dengan Komuniti Pembelajaran Profesional Guru di Bandar Seri Kembangan Selangor. Okey, kita mulakan dengan pengenalan kajian. Okay, sistem pendidikan kita yang sentiasa berubah seiring dengan tuntutan global ini telah mencabar para guru untuk sentiasa meningkatkan kemahiran profesional mereka. Jadi menyedari akan kepentingan perkara ini, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM amalan pengurusan untuk memenuhi keperluan murid dan lebih fokus kepada pencapaian akademik. Okey, objektif bagi penyataan masalah ini adalah mengenalpasti amalan pengetua dalam memenuhi keperluan murid berdasarkan penilaian murid B40. Persoalannya, sejauh manakah amalan pengurusan keperluan murid dalam kalangan pengetua berdasarkan penilaian murid B40? Berikut merupakan objektif kedua, iaitu mengenalpasti pencapaian pendidikan murid B40 berdasarkan bagi pemudah cara data kajian yang dikumpulkan. Manakala tata cara penganalisian data, data yang diperolehi melalui temuduga iaitu menemubual peserta kajian secara langsung dari Google Meet dan melalui aplikasi WhatsApp iaitu rakaman suara serta melalui Progres 89,824, Scopus 142 dan WUS 170. Pengkaji terpaksa mengecilkan carian supaya lebih spesifik dan berfokus agar kajian mendapat rujukan yang lebih tepat. Kata kunci telah diubah kepada lebih spesifik. Pertama, bahan bantu mengajar bahasa Arab.
Google Scholar 15,800 dan ProQuest 6. Teaching Aids Arabic Language Google Scholar 16,900, ProQuest 7,799, Scopus 23 dan Words 13. Penglibatan murid dalam kelas bahasa Arab, Google Scholar 25,800, ProQuest 1. Student Participation in Arabic Classroom, Google Scholar 16,700 dan ProQuest 5,812. Perbincangan. Penggunaan bahan bantu mengajar BBM, guru bahasa Arab banyak digunakan di peringkat prasekolah, sekolah rendah dan peringkat pengajian tinggi, tetapi kurang di peringkat sekolah menengah. Hal ini berlaku kerana pertama, ketidakcukupan waktu mengajar menurut Ahmad Syafiq Razali et al. 2017 dan yang kedua, kekurangan sumber bahan bantu mengajar di pasaran atau bahan bantu mengajar tanpa menggunakan kos yang tinggi. Secara kesimpulannya, kaedah pengajaran menggunakan bahan bantu mengajar perlu dipertingkatkan supaya dapat meningkatkan tahap keberkesanan dan menarik minat murid mempelajari bahasa Arab. Penggunaan bahan bantu mengajar dapat membantu murid memahami dan menguasai sesuatu konsep dan secara tidak langsung dapat memperbaiki tahap pencapaian dan penguasaan akademik mereka. Sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita tahniah diucapkan kepada Tuti Haryani. Okay, jadi kita buka untuk sesi soal jawab. Ada soalan nak diutarakan? Saya ada. Okey, Syafita. Okey, dalam penulisan tadi ada perkataan selera ya. Syakna. Ya, saya. Boleh jelaskan dan uraikan sikitlah perkenaan tu. Okay, terima kasih kepada cik ataupun puan yang bertanya. Okey, penggunaan kad selera itu adalah satu aktiviti yang dilakukan di dalam kelas, iaitu di mana seorang guru akan memberikan setiap muridnya pelajar ataupun setiap pelajar, setiap orang akan dapat sekeping kertas. Okey, contohnya arahan diberikan oleh guru ialah tuliskan apakah perasaan pada hari ini. Okey, kemudian setiap pelajar akan tulislah. Contohnya kalau dalam asalnya penggunaan kad selera itu dia bukan dalam bahasa bukan dalam bahasa Arab. Dia lebih penggunaannya asalnya adalah dalam bahasa Melayu. Okey, pada hari kemudian pelajar akan tulislah. Okey, perasaan apa apakah perasaan kita ataupun perasaan saya pada hari ini ketika belajar bahasa Melayu. Okey, katalah gembira. Itu tulis gembira. Maksudnya kadang-kadang apabila melibatkan perasaan ni dia agak sensitif kalau untuk orang lain semua tahu, kan? Jadi pelajar-pelajar lain, kawan-kawan lain tak dapatlah mengetahui apakah perasaan kawan sebelah dia. Okey, cumanya cikgu sahaja akan mengetahui. Okey, apabila tamatlah masa lebih kurang 5 minit, cikgu bagi masa, guru bagi masa untuk melihat ataupun menulis apakah perasaan untuk belajar pada hari ini. Okey, cikgu akan tanya, okey, tunjukkan kad awak tu. Okey, cikgu akan tahulah apa perasaan dia untuk pembelajaran pada hari ini. Okey, itulah. Terima kasih. Jadi dengan kaedah kad ni, kata selera ni, jadi setakat ni murid ataupun pelajar berapa peratus dia punya kebekesanan. Contohnya kalau dalam kad ni digunakan untuk maksud kalimah, contoh juga ataupun maksudkan, okey, dekat sini dia kata tentang perasaan. Okey, macam mana nak hubungkaitkan dengan bahasa Arab tu? Bismillahirrahmanirrahim. Okey, apabila kita nak kaitkan, okey, saya sebagai seorang guru bahasa Arab, okay, saya pernah praktikkan benda ini dalam bilik darjah saya. Okey, biasanya kita akan gunakan untuk penguasaan kosakata.
Contohnya untuk level tingkatan 1 adalah beberapa perkataan yang murid kena kuasai. Okey, contohnya saya akan bagi satu perkataan ataupun kata kerja. Contohnya menyusun. Okey, saya akan sebut dalam bahasa Melayu, apakah perkataan menyusun dalam bahasa Arab. So pelajar akan tulis dalam tempoh masa yang ditetapkan. Kemudian guru akan tanyalah, okey pelajar A sila tunjukkan awak apa jawapannya. Okey, dia akan tunjuk. Di situlah guru akan dapat maklumat sejauh mana penguasaan kosa kata bahasa Arab di kalangan pelajar tingkatan 1. Menjawab ke? Berapa peratus kah? Berapa peratus kah murid yang berjaya menjawab dengan betul? Ikut kaedah ni lah. Okay, latihan saya menggunakan angka selera ni saya pernah gunakan sebelum waktu pandemik. Biasanya kalau untuk penggal pertama kita dah belajar dalam separuh silibus lah. Okay, dalam separuh silibus tu saya boleh jangkakan dalam 50 kata kerja ataupun 30 hingga 50 kata kerja kita dah kuasai. Okay, dan untuk kelima adalah apabila mengakses platform PDPR melalui Google Classroom dan Google Meet dengan menggunakan akaun delima. Hal ini dibuktikan dengan kekerapan ibu bapa mendapatkan bantuan guru penyelaras untuk mendapatkan semula ketelaluan apabila menggunakan aplikasi ini. Perkara ini berlaku kepada ibu bapa yang mempunyai bilangan anak yang ramai dan terpaksa berkongsi alat peranti untuk mengikuti PDPR. Hasil pemerhatian peserta kajian terhadap masalah ini terdapat tiga isu utama, iaitu penggunaan akaun khas individu, pernyataan class code not found, please check code and try again, selalu diadukan oleh ibu bapa apabila mengakses Google Classroom dan Google Meet semasa PDPR. Hal ini berpunca daripada penggunaan akaun delima yang tidak tepat untuk mengikuti kelas di dalam platform tersebut. Apabila murid tidak menggunakan akaun khas individu, bermakna murid menggunakan akaun delima adik-beradik yang lain, maka akan berlaku kesilapan dan tidak dapat menyertai kelas di dalam Google Classroom. Ianya berlaku apabila murid berkongsi alat peranti dengan ahli keluarga lain. Oleh itu, murid mestilah menggunakan akaun delima mereka sendiri setiap kali mengikuti kelas di Google Classroom ataupun menyertai Google Meet. Isu yang kedua, tidak membuat tetapan pada alat peranti. Bermaksud, tidak membuat tetapan pada alat peranti dengan tidak menetapkan skrin kunci atau lock screen seperti nombor PIN, swipe atau pattern lock pada telefon bimbit atau alat peranti yang digunakan. Maka ia menyebabkan keselamatan peranti, iaitu device security, mengaktifkan mod keselamatan dan menghalang pengguna untuk mengakses aplikasi delima. Setiap alat peranti mempunyai device policy alert untuk memastikan ia tidak disalahguna dan sebagai langkah keselamatan jika berlaku sebarang perkara yang tidak diingini. Dan isu yang ketiga, iaitu kesilapan maklumat. Isu yang ketiga ini, apabila kesilapan memasukkan maklumat akaun delima pelajar ke dalam akaun Google di dalam alat peranti. Keadaan ini akan mengakibatkan murid tidak dapat mengakses Google Classroom. Aplikasi delima hanya membenarkan akaun delima yang tepat untuk mengakses Google Classroom. Google account yang digunakan dalam telefon pintar atau komputer hendaklah dikemas kini dengan menggunakan akaun delima murid itu sendiri. Baiklah tuan-tuan hadirin warga maya yang dihormati sekalian, kita beralih pula pada petang ini bersama-sama dengan pembentang kita yang ketiga, nama diberi Nur Para Ibtiksam binti Sirun. Tadi sebelum kita bersiaran, saya sempat bertanya, rupa-rupanya Cikgu Nur Para ini bertugas di Tatau, Sarawak. Rupa-rupanya beliau sudah pun menginap di Sarawak lebih kurang 8 tahun. Syabas, Cikgu Nur Para. Dan pada petang ini, topik kajian beliau ialah faktor-faktor kegelisahan berbahasa dalam kemahiran bertutur bahasa Arab sekolah rendah, juga kajian perpustakaan. Dan untuk makluman, saudari Nur Para Ibtisam juga merupakan pelajar di Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia. Untuk itu, kita persilakan.
Suara belum keluar lagi. Kajian, pengumpulan data dan analisis kajian, dapatan dan perbincangan kajian serta kesimpulan. Saya mulakan dengan pengenalan. Seperti mana yang kita ketahui, pelajaran bahasa Arab mempunyai perbezaan dengan pembelajaran bahasa pertama. Ini kerana bahasa Arab atau bahasa kedua dikenali sebagai bahasa asing sebagai medium perhubungan dalam percakapan seharian sama ada di rumah, di sekolah, di tempat kerja dan sebagainya. Dalam sistem pendidikan di Malaysia, pembelajaran bahasa Arab ini telah mula diiktiraf sebagai bahasa asing dan telah dilaksanakan secara rasmi di sekolah-sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia KPM bermula 1 Januari 1977 Akta Pendidikan 1996. Selain itu, Kementerian Pendidikan Malaysia telah meletakkan matlamat utama dalam mata pelajaran bahasa Arab ini untuk melahirkan para pelajar yang dapat menguasai kemahiran asas bahasa Arab di samping dapat berkomunikasi, berinteraksi sosial dan meningkatkan akses kepada ilmu pengetahuan sebagaimana yang telah dihasratkan dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPIM 2013 hingga 2025. Seterusnya, kita akan masuk kepada objektif kajian. Terdapat dua objektif utama yang telah dikenalpasti seperti mana yang berikut. Objektif pertama adalah untuk mengenalpasti faktor-faktor kegelisahan berbahasa di kalangan murid dalam kemahiran bertutur sekolah rendah. Manakala objektif yang kedua adalah untuk mengenalpasti tahap pencapaian murid dalam kemahiran bertutur dalam mata pelajaran bahasa Arab. Okey, seterusnya kita akan masuk kepada tinjauan literatur kajian. Berdasarkan hasil kajian-kajian lepas, terdapat beberapa kajian yang berkaitan dengan faktor-faktor kegelisahan berbahasa. Antara kajian yang telah ditemui adalah kajian Mokta 2020 mengatakan bahawa terdapat banyak kajian yang memberi tumpuan kepada bahasa Inggeris sebagai bahasa asing. Namun kajian menunjukkan bahawa guru-guru yang terlibat dalam kajian ini telah menjadikan PAK21 sebagai amalan pengajaran dan pembelajaran pada tahap yang tinggi. Sebagai tambahan, pengkaji turut melaksanakan hasil ujian T untuk mengenal pasti bahawa tidak terdapat hubungan yang signifikan antara amalan PAK21 dalam pengajaran dengan aspek pengalaman mengajar dalam kalangan guru-guru tingkatan 6 yang terpilih sebagai responden. Oleh yang demikian, pengalaman mengajar tidak sewajarnya dijadikan isu dalam pelaksanaan amalan PAK21, terutamanya dalam kalangan guru novis. Dari segi keberkesanan amalan pengajaran dan pembelajaran abad ke-21, Nurul Haidar, Zulifli Osman dan Abdullah Yusof pada tahun 2017 telah menjalankan satu kajian yang bermatlamat untuk mengenal pasti keberkesanan pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran abad ke-21. Dalam kajian tersebut, penggunaan 3-3-1-3 dalam pengajaran karangan bahasa Melayu sekolah menengah telah diterapkan. Melalui dapatan kajian tersebut, pengkaji mendapati bahawa tahap pencapaian murid dalam penulisan bahasa Melayu telah menunjukkan peningkatan yang ketara berbanding dengan sebelum pelaksanaan teknik PAK21 tersebut. Satu lagi kajian yang bertujuan untuk meninjau persepsi guru terhadap implikasi amalan PAK21 dalam pembangunan pelajar pula pernah dijalankan oleh Nor Lela Ahmad, Shaw Singley, Hariyati Abdul Wahid dan Rohaidah Yusof pada tahun 2019. Bagi membolehkan proses pengumpulan data secara kuantitatif, soal selidik telah digunakan dengan menggunakan instrumen yang diadaptasi daripada model Partnership for 21st Century Skills. Daripada hasil dapatan kajian tersebut, pengkaji mendapati bahawa amalan PAK21 mampu meningkatkan motivasi dan memberi dorongan kepada pelajar untuk melibatkan diri dalam aktiviti pengajaran dan pembelajaran yang disediakan dan dilaksanakan.
sehubungan dengan itu, terdapat juga kajian-kajian yang berkaitan dengan cabaran semasa melaksanakan PK21. Satu daripada kajian dalam aspek ini telah dilaksanakan oleh Noor Azlin Muhammad Rustin dan Siti Rahimah Ali pada tahun 2019 yang bertujuan untuk mengenal pasti amalan dan cabaran yang dihadapi dalam pelaksanaan pembelajaran abad ke-21 dalam kalangan guru. Daripada kajian tersebut, pengkaji telah mengetengahkan satu pernyataan bahawa terdapat beberapa faktor yang telah menjadi penentu kepada pelaksanaan dan amalan guru dalam PK21. Antaranya ialah pengetahuan, resource, kemudahan dan lain-lain lagi. Hasilnya, pengkaji mendapati bahawa walaupun kebanyakan guru adalah bersikap keterbukaan untuk mengamalkan PK21, namun mereka telah menghadapi pelbagai kekangan dan cabaran seperti masa yang terhad, kemudahan dalam bentuk ICT yang tidak mencukupi, serta kekurangan pengetahuan terhadap cara pelaksanaan PK21. Secara tuntasnya, berdasarkan konsep pengajaran dan pembelajaran abad ke-21 yang telah diterangkan, kita dapat menyedari bahawa amalan PK21 dalam sistem pendidikan adalah satu usaha yang penting untuk membolehkan sistem pendidikan di negara kita dapat melahirkan insan-insan yang dapat menyahut cabaran pada era globalisasi ini. Berdasarkan tinjauan kajian-kajian lepas mengenai isu ini yang telah dilakukan, dapat didapati bahawa PK21 merupakan satu isu yang semakin dititikberatkan dan hangat dibincangkan sejak beberapa tahun ini. Diharapkan amalan PK21 dapat menjadi satu kebiasaan, terutamanya dalam kalangan guru di sekolah pada setiap peringkat, untuk memastikan bahawa mutu pendidikan di negara kita mampu bersaing dan seiring dengan negara-negara maju di seluruh dunia. Sekian. Okey, terima kasih kepada saudara ataupun Cikgu Po Ziying. Okey, sekarang ni kita buka untuk sesi soal jawab. Ada di kalangan para... Kita beralih pula kepada pembentang kita yang keempat pada petang ini. Pemilik nama Nur Hidayah binti Yaakob dan tajuk yang bakal dibentangkan ialah Challenges in Teaching of Physical Education Subject in Malaysian Primary School. Dan untuk makluman semua, saudari Nur Hidayah juga merupakan pelajar di Fakulti Pendidikan Universiti Kebangsaan Malaysia. Tanpa melengahkan masa, kita persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And good day to ladies and gentlemen. Alhamdulillah, today I'm given the chance to present my research title, Challenges in Teaching of Physical Education Subject in Malaysian Primary School. Before I start, let me introduce myself. I'm Nur Hidayah Yaakob, PhD student, then my supervisor, Dr. Danisco, and Professor Dr. Ruhizan Yassin. We are from Faculty of Education, University Kebangsaan Malaysia. Ladies and gentlemen, this is the outline of this research. We will start with introduction and then move on to the important in conducting of physical education, continued by intervention model. After that, the challenges in implementation of physical education subject, then recommendation to overcome the challenges, and finally, the conclusion. Now, let's start with the introduction to further understand the origin of this research. As we know that in 2011, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM implement Primary School Standard Curriculum KSSR in stages, starting with year one student. Physical education subjects are among the core subjects contained in the KSSR. The curriculum of this subject is based on movement skill and healthy lifestyle practice through psychomotor, cognitive and affective domain, which are implemented in modular manners according to the needs of students.
Then, this concept paper will explore and discuss aspects of implementation challenges as well as suggestions to overcome so that can improve the effectiveness of the implementation of physical education subject in Malaysian primary school. Next, let's take a look on the importance in conducting of physical education. KPM 2019 state that physical education is an important component in the national education curriculum as a basis for the formation of student personalities, provide exposure to skill and as a medium to cultivate interest of student talent. Physical education also the only subject that focuses on the physical self of the student. Physical education, according to Bernard Law 2020, is a basic right of every child and equal with education and health in terms of importance. The next point is about intervention model by Fraser Thomas 2002. In this model, emphasize the context of the implementation of physical education subject. The model state that there are five factors that influence the implementation of this subject, namely the factor of research, program, process, contact and product. The research factor is the role of principal, is how to implement the curriculum in school, while the teacher play as a role as an implementer of physical education teaching. Program factor related to the context and syllabus of physical education subject. Contact factor is school environment such as physical facilities, sport equipment, sources of financial allocation and other resources available in school. The process factor is the teaching and learning process practiced by the teacher. While the product factor refers to the effectiveness of the implementation of the teaching and learning. This intervention model is relevant to this paper to explore the challenges of implementation physical education in primary school based on these five factors. Here, I would like to discuss about the main challenges in implementation of physical education subject. First, physical education teacher factor. Teacher as a facilitators who work as planners, controller, mentor, motivator, and evaluator. Teacher knowledge and skill in implementing teaching and learning strategies are needed to ensure that learning is more fun and suitable for the needs of the student of various background and personal abilities. Therefore, the effectiveness of teaching depends on the level of knowledge of the teacher, teacher competency, and teacher experience in teaching. Second, student factor who has a low level involvement in physical education class. Additional, the problem of student not wearing sport clothing during physical education session continued to this day. This statement agreed by researcher of Haslinda 2011. Third is school resources factor, means the lack of physical facilities and sport equipment remain as the challenges to the implementation of physical education in school. A study by Shaikh Kamaruzaman 2017 found that the lack of physical facilities and sport court are the main obstacle to the implementation of physical education in school. Fourth is school management factor, who was considered physical education is less important. We 2020 said that Malaysian administrator did not never, rarely and occasionally organize in-house course for staff training program for physical education. Last one is parent support factor, who not also care about physical education because the subject is not test in public examination. Bola Rinwa 2020 said, many parents believe that their children who involved in sports activities was waste of time and had bad consequence for their academic progress. Therefore, I would like to propose a recommendation
to overcome the challenges in physical education teaching and learning. For physical education teacher, teachers should be prepared to hold revolution in learning. Teachers should have a passion for continuous learning and always be willing to attend in service courses to further improve pedagogical skills and context delivery. Then, students will have fun when they are able to master on their own every skill learning through student-centered method. A push related to online games can be implemented to attract the interest of the student nowadays. Lack of school resources can be overcome with inventory record of the purchase of equipment and need to systematically manage, update, and frequent monitor. Timetable for physical education classes, the use of facilities such as field and court must also be carefully plan to avoid clash. To encourage the comprehensive implementation of physical education in school, school administrator should focus on monitor teaching, gathering feedback, and communicating the value of physical education topic to all school personnel. Last one, parent support. Even the physical education is not exam subject, but school need to disseminate information the importance of the school involvement in physical education. The data will be recorded in the school-based assessment systems SBA, such as sports physical activity assessment and curriculum PAJSK in central assessment national physical fitness standard SIGA. Next is my conclusion. I'd like to conclude that in order to produce students who are balanced in terms of physical, emotional, spiritual, intellectual, and personality, then the subject of physical education should not be ignored. Creativity and variety of teaching approach may inspire students to keep trying to master the skill. Therefore, school administrators need to have a clear vision and mission to place the importance of effective and comprehensive implementation of physical education in school. This is for to increase and maintain the enjoyment of physical education. The support from teacher, student, school management, and parent is so important. Hopefully, implementation challenges and recommendations present in this concept paper can be provide a comprehensive picture to policymakers on the issue of implementation of physical education in primary school, and then take into account all these factors to further improve the effectiveness of the implementation at school level. With that, I end my presentation. Thank you for your attention. Alhamdulillah. Ya, terima kasih. Thank you very much for your impactful sharing just now, Miss Nur Hidayah. Eh? Okay, we open to the close. If got any audience want to ask any question regarding the topic that shared by Miss Nur Hidayah just now, kita buka ruang untuk sesi soal jawab. Dipersilakan. Alright, Miss Hidayah. Soalan saya berbunyi begini, dalam tempoh pandemik ini, sebab kita lihat beberapa akhbar pojok di negara kita kebelakangan ini telah memberitahu kesan kemasukan murid-murid ke sekolah didapati murid-murid kita berpakaian sendat, betul tak? Jadi adakah ini disebabkan oleh faktor yang murid-murid kita tidak tahu kepentingan apa pendidikan jasmani ataupun dalam arti kata segak ni, dan bagaimana untuk mengatasi isu dalam kalangan murid? Sebab daripada presentation that you share just now with us, saya dapati ada macam ada satu perkara yang mungkin boleh ditambahkan, ialah bagaimana daripada perspektif murid itu sendiri supaya dia sendiri suka untuk bersukan dan melaksanakan aktiviti segak. Silakan. Thank you, Mr. Noel. Okay, I believe
when we talk about apparel of students, so it's difficult because after PKP, many students don't have any apparel that suit with their body. So I believe, I think because of pandemic, so stay at home and then gain more weight, and then no subject physical education teach during the PKP. So it's main factor because the student increase the weight. Then because of the physical education is not it's not, but it's not what I want to say. Because of physical education is not important for some school. It's not teach physical education to children. Yeah. I can see that. Because in my district, actually, we got one secondary school. When I go and see my teachers in SMK somewhere in Selangor, right, I can see most of the students, especially male student, murid lelaki, kebanyakannya berbadan gempal sekarang ni berbanding tahun sebelumnya. So mungkinlah ini salah satu faktor yang menyebabkan murid-murid kita agak bertambah berat badannya kerana mereka sendiri tidak tahu bahawa mereka wajib bersenam, actually, right? Yeah, because the physical education subject is ayat muda dia tidak ditekankan because of that. Ya. Saya percaya ya, subjek physical education ni sangat penting dan sangat mustahak ya dalam keadaan sekarang ini ya. Pelbagai penyakit berbahaya, dan kita dapati bahawa di seusia awal 20-an sudah ramai murid-murid ataupun pelajar-pelajar ataupun apa generasi muda yang mengidap penyakit-penyakit yang ada kaitannya dengan apa penjagaan kesihatan dari awal. Jadi saya rasa PJK ataupun physical education ini mungkin boleh dijadikan sebagai suatu mata pelajaran wajib dan perlu diambil tahu oleh para guru dan pembikin dasar. Jadi baiklah, ada soalan daripada Cikgu Muhammad Pakrullah. Hai Cikgu Muhammad Pakrullah, kawan lama saya ni. Ya, dia tanya, adakah jumlah waktu untuk PJK sekolah rendah yang memperuntukkan 1.5 jam seminggu mencukupi? Apa pandangan Saudari Nur Hidayah tentang kenyataan ini? Okey, terima kasih kepada Encik Muhammad Fakrul. Untuk kajian ni, kita tak ada kajian yang spesifik lah untuk jam waktu pengajaran. The teaching hours tu kita tak ada kajilah, tapi daripada pembacaan for my thesis, for PhD, I will develop a module, a teaching module for physical education subject. So memang waktu pengajaran agak sedikit lah berbanding subjek lain. So yeah, ia tidak mencukupi lah. Sebab waktu PJK pun kita divide by two for physical education and help untuk kita ada dua kan, pendidikan kesihatan and then pendidikan kecergasan, dua. Alright, once again thank you very much Miss Nur Hidayah binti Yaakob for your impactful presentation just now. Thank you once again. Baiklah tuan-tuan. Bantu guru di rumah melihat bacaan kanak-kanak berada pada skor min paling tinggi, iaitu 4.77. Manakala analisis deskriptif mempunyai skor min paling rendah, iaitu 4.42, adalah adakah modul memberi keseronokan belajar kepada kanak-kanak? Dan seterusnya, daripada dapatan kajian yang dijalankan, boleh dibincangkan secara keseluruhannya adalah mendapati bahawa persepsi guru terhadap reka bentuk modul Iqra ABC dapat diringkaskan dalam item B5, iaitu adakah anda bersetuju penggunaan dua warna suku kata memberi impak kanak-kanak kuasai lebih cepat? Mencatatkan min yang paling tinggi, iaitu 4. Tahun 2013 menunjukkan tahap teknostres guru adalah rendah. Namun begitu, FLT dan Cokla pada tahun 2019, kajian yang dijalankan terhadap guru matematik
di Turki berubah tahap teknostresnya ke tahap sederhana. Perubahan demi perubahan telah berlaku dalam kajian Hassan 2020 di mana tahap teknostres guru adalah tinggi. Ini menunjukkan peningkatan bahawa tahap teknostres guru semakin meningkat saban tahun. Sedia maklum, guru adalah pemudah cara. Jika guru menghadapi tahap teknostres yang mana guru tidak mempraktikkan serta meningkatkan diri dengan ilmu kemahiran dan dalam bidang teknologi dan maklumat dan komunikasi, maka ianya adalah satu beban. Sedia maklum, push factor ini adalah memberi tekanan kepada guru dalam kajian DEPIKA 2020. Malah, push factor ini juga memberi kesan kepada guru dan juga pelajar yang bagi murid ataupun guru yang mengajar murid berkepulang khas dan juga pelajar yang terhad capaian internetnya. Antara seterusnya, kita akan melihat apakah cabaran yang dihadapi oleh para guru ketika mendepani proses pengajaran dan pembelajaran ketika pandemik ini. Antara dapatan yang diperoleh adalah menurut dan akhir sekali ialah menyelesaikan pentaksiran bilik darjah melalui pembelajaran tematik. Di sini pentaksiran penting kerana okay, terima kasih diucapkan kepada Encik Zainuddin Wahono di atas pembentangan kertas konsep pengajaran dan pembelajaran bahasa Melayu melalui pendekatan tematik ketika pandemik. Okey, saya buka dulu soalan sebelum saya ulas sedikit beberapa persoalan dalam kepala saya. Ada juga nak tanya kepada Encik Zainuddin ni. Cuma sebelum tu, boleh tak Encik Rizwan sharekan, sebelum saya terlupa, sharekan link kehadiran. Okey, baik. Boleh Cik Izwan ya? Okey, yep. Okey. Ada soalan daripada peserta untuk Cik Zainuddin? Okey, saya panggil cikgu lah ya. Cikgu juga ya. Cikgu Zainuddin boleh ya? Okay, betul, saya cikgu. Ya. Yeah. Okey, Cikgu Zainuddin. Ini adalah satu kertas konsep berkenaan dengan pendekatan tematik. Cuma sebab saya bukan di sekolah, boleh tak Cikgu Zainuddin berkongsi apakah dalam yang mudah difahamilah, apakah satu aktiviti tematik yang boleh dijalankan contohnya untuk bahasa Melayu ni sendiri? Okay, senangnya sebenarnya macam ni, semua orang kat sini pun saya tengok ramai cikgu bahasa tadi. Semua orang dah faham apa itu pendekatan tematik. Pendekatan tematik ni merupakan salah satu strategi PDP yang ada dalam di SKP Bahasa Melayu, khususnya dalam kurikulum Bahasa Melayu. Tak kira di sekolah rendah lah, khususnya saya sekolah rendah. Macam tadi pun cikgu tahun 2 dan sebagainya, cikgu sekolah rendah. Dan pengajaran dekat situ, dalam sekolah rendah, kita ada pelbagai pembelajaran. Termasuklah kemahiran. Kemahiran bahasa itu termasuklah kemahiran lisan, membaca dan menulis. Kemahiran lisan pula kita pecah kepada dua, mendengar dan bertutur. Dan setiap elemen itu akan ditaksir melalui setiap elemen yang kemahiran tadi. Termasuklah didik hibur dan juga salah satunya ialah, lagi satu ialah tata bahasa. Baiklah, pendekatan tematik ini sebenarnya tak asing sebenarnya kalau cikgu-cikgu tengok, lihat, kaji betul-betul, baca, fahamkan dalam di SKP, iaitu ialah berdasarkan satu tema atau topik yang boleh digabungkan dengan satu pembelajaran yang menyeluruh. Iaitu dalam pada masa sama berlaku satu, dipanggil, saya sebut integrasi, tapi dalam di SKP menyebut serapan, dia menyerap mata pelajaran lain dalam pembelajaran. Okey, berbalik kepada soalan tuan pengerusi tadi, apa program ataupun aktiviti yang kita boleh dalam aktiviti-aktiviti yang kita buat? Okey, based to the strategi tadi, kita menggabungkan pelbagai masalah. Contoh program-program pelajaran saya, inquiry, projek dan sebagainya boleh dijalankan. Contoh, saya ambil tadi contoh buku scrap. Saya ada sebut tadi kan, buku scrap. Mudah. Okey, pembelajaran masa tu, saya sebut juga dua perkara kita belajar, iaitu pembelajaran segerak dan tidak segerak.
seperti yang telah dibentangkan tadi oleh panel pembentang pandang lain yang telah menyatakan terhadap pembelajaran seperti Puan Wujia tadi, Cikgu Rostin menyebutkan terhadap pembelajaran segera tidak segera, dan tadi pagi tadi pun ada dinyatakan pembelajaran segera tidak segera. Jadi segera tu kita boleh Google Meet. Guru menerangkan dulu apa yang nak diajarkan. Contoh konsep. Contoh mengajarkan tentang tata bahasa. Dia ajar. Dalam masa sama, add on untuk penambahan tadi tu, guru mengajar satu projek ataupun aktiviti lain di rumah yang dapat memenuhi keperluan mereka dari segi pengetahuan, pengalaman. Sebab kadang-kadang pengalaman itu boleh diperoleh di sekolah. Ahli keluarga atau masalah lain. Sebab contohnya macam apa dia? Two-way communication tu penting bagi antara guru dan murid. Ya, betul. So, bila berlakunya pandemik COVID-19 ni, sebenarnya kita dah ada dah penginteresan teknologi dalam pendidikan. Memang sudah lama. Tapi macam mana perubahan tu ketika pandemik COVID-19 ni lebih kepada satu ajakan yang lebih cepat. Ya, betul. Macam mana dengan pandangan pada penonton yang lain? Saya setuju moderator. Saya setujulah, tapi kesian juga pada pelajar atau keluarga yang tak ada gadget, internet capaian. Ya, peranti. Saya sedih dalam hal itulah, walaupun kami di Pusat Bandar Sunway, di Sunway tak ada menghadapi masalah tersebut, tapi ada pelajar daripada international, contohnya Sudan, daripada Yaman, dari Indonesia pun ada. Jadi saya pun kadang-kadang, kalau di Malaysia kita nampak pelajar kita kan, kesian. Kita kalau lebih ruang lebih besar di peringkat global pun sebenarnya benda ni berlaku. Jadi walaupun government dah provide, tapi dia tak cukup untuk keseluruhan. Macam mana tu cikgu? Kalau government dah peruntukkan tapi masih lagi gagal, kita dah sampai 5G ke 5G ke 6G ke, betul tak moderator? Kita simpati pada pelajar-pelajar di luar bandar tu, ya, Sabah, Sarawak dan sebagainya. Baik, itu sajalah respon saya. Saya kesian pada pelajar macam ni. Baik. Daripada cikgu Fatih, ada apa pun nak berkongsi? Okay, saya nak tambah sikit lah daripada Encik Nazri kita daripada Sanwi tu. Saya juga merupakan guru pendidikan sejarah sebenarnya. Okay. Saya tengok ada dua pembentang tadi, yang membentangkan cikgu yang first tadi dengan yang ni lah. Okay, sebenarnya kalau kita tengok, cuma saya nak tanya kepada pembentang, sebab Google Classroom ni realiti yang saya hadapi lah sendiri, yang mana adakah cikgu mengalami ataupun suatu buat kajian ni, adakah murid-murid, contohlah saya bagi satu situasi, daripada 30 orang murid, berapa dapatan murid yang telah menghantar semula tugasan di dalam Google Classroom? Itu yang pertama. Okay, soalan saya. Yang kedua, berkaitan dengan terma penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi ni, apakah salah satu bentuk ataupun bahan yang cikgu sering gunakan untuk ni lah, sebab Google Classroom ni macam-macam kita boleh masukkan tugasan. Mungkin boleh menggunakan Padlet, QuizWizard dan sebagainya. Jadi saya nak tanya kepada cikgu berkaitan dengan dua persoalan tu lah. Lepas tu saya akan share sikit tentang pengalaman. Saya minta cikgu jawab dulu supaya saya dapat share yang patut lah. Boleh jawab cikgu eh? Boleh faham soalan saya eh? Boleh. Okay. Silakan. Okay. Semasa saya mengajar, saya menggunakan Google Classroom daripada aplikasi Google Docs. Lain tu Kahoot dan Google Drive. Itu saja. Lagi satu soalan. Tadi saya tanya bagaimana respon murid yang menghantar tugasan tu semula. Memandangkan saya mengajar di bandar, most of student saya menghantar semua tugasan. Jadi tak ada masalah untuk penghantaran tugasan. Itu sajalah.
Dengar tak? Boleh. Encik Fatih, macam mana perkongsian daripada cikgu? Okey, okey, baik. Ini saya berkongsilah sebagai salah seorang guru pendidikan sejarah. Ya. Sebenarnya kebanyakan lah yang saya lihat cabaran kita sebagai guru sewaktu PDPR ni, nah realiti lah. Kalau mungkin cikgu Nakib sendiri merasai bahawa sebenarnya murid kita ni dia lack of motivation bila PDPR ni dia berlanjutan ni. Kalau kita lihat sekarang ni, contohlah sebenarnya pelbagai medium sebenarnya tentang yang pembentang, tak silap saya, Cikgu Yu Lin Xia ke tadi mengatakan bahawa tentang peringkat umur guru tu . Sebenarnya kalau saya tengok, sebenarnya cikgu-cikgu yang telah lama berkhidmat, sebenarnya mereka ada willing untuk belajar sesuatu yang baharu. Walaupun sebenarnya kalau kita lihat kepada macam saya bekas daripada Institut Pekan Guru. JK kita yang bertanya soalan, mungkin boleh lanjutkan lagi soalan berkenaan Cik Syarul. Maksudnya macam ni, dalam matematik, setiap tahun kita akan belajar topik yang sama lah, kita panggil topik yang sama. Contohnya, pecahan tahun 1 belajar, tahun 2 belajar, tahun 3 belajar, tahun 4 belajar. Itu maksud saya. Sehinggalah tahun 6, adakah cikgu setuju kandungan contohnya topik pecahan itu diajar pada setiap tahun dengan kemahiran yang berbeza lah? Saya setuju sebab kalau kita tak... Contohnya dalam topik nombor dan operasi, kita guna tambah dan tolak. So operasi yang tambah tolak kita boleh includekan dalam tajuk pecahan juga. So murid tu masih ingat apa yang mereka belajar dalam topik tambah dengan tolak tu. So kalau kita masih guna kemahiran yang sama tu, Aita setuju. Kalau kemahiran yang berlainan tu masih kalau kita boleh di dalam permainan. Jadi di sini murid, sekiranya murid berjaya, murid akan bergerak dari satu tempat ke satu tempat, dan pada masa yang sama murid juga akan diberikan token ataupun tambahan sebagai sebagai reward, sebagai ganjaran bagi setelah menyelesaikan soalan yang dilaksanakan oleh mereka. Jadi darjah yang kedua adalah masa murid, di mana bagi murid yang mendapat masa yang terpantas akan dicatatkan di sini. Okay, yang seterusnya adalah markah murid, di mana di sini saya dapat melihat murid dapat menjawab ke semua soalan dan juga pemarkahan diberikan setelah murid menjawab semua soalan yang diberikan oleh saya melalui permainan yang dilakukan oleh mereka. Jadi secara langsung objektif bagi bagi objektif khusus telah pun tercapai. Okey, melalui dapatan kajian didapati objektif khusus telah pun tercapai. Ini dapat dilihat di dalam rajah 3, di mana guru dapat melihat tahap penguasaan murid di dalam topik yang dipelajari. Maka secara langsung tahap keyakinan murid juga semakin meningkat melalui pendekatan menerusi bermain. Secara lampus yang dijalankan dapat dilihat peningkatan grade dalam kalangan murid setelah aktiviti ini diberikan kepada murid. Secara tidak langsung kita dapat katakan melalui permainan ini dia dapat menaikkan motivasi murid, dapat memberi keyakinan murid, dapat memberi tumpuan sewaktu pengajaran dan pembelajaran dilakukan oleh murid. Jadi ia menyumbang ke arah tahap keyakinan murid, di mana murid dapat kekal fokus, kekal yakin untuk meneruskan pembelajaran bagi topik ini. Baiklah, seterusnya di sini diberikan satu graf di mana ia menunjukkan perbandingan di antara ujian pra dan juga ujian post. Berdasarkan graf di sini, dapat dilihat terdapat peningkatan ketara bagi grade A dan juga grade B, di mana ianya adalah disebabkan oleh penglibatan aktif murid semasa permainan interaktif dijalankan. Seperti yang kita tahu, zaman sekarang ini generasi Z lebih terarah kepada penggunaan digital. Jadi melalui permainan interaktif yang dijalankan oleh guru semasa belajar,
semasa mengajar, murid dapat melibatkan diri secara aktif, di mana murid bersungguh menjawab soalan yang diberikan oleh guru. Okay. Gabungan antara pengajaran guru secara bersemuka dan juga latihan yang diberikan secara permainan interaktif menjadikan sesi pembelajaran dan pengajaran lebih menyeronokkan bagi murid. Jadi ini dapat dilihatlah, okay, waktu mengajar murid lebih fokus dan juga lebih tertunggu-tunggu bilakah masanya guru akan memberikan link untuk menjawab soalan di dalam permainan interaktif. Okey, melalui permainan interaktif ini juga, guru dapat menyesan tahap penguasaan murid dengan lebih cepat. Sebab dalam quiz wizard tersebut terdapat. Okey, habis pembentangan daripada Nurain kan. Kajian yang menarik, cuma kalau ada orangnya tu lagi menarik lah, insyaAllah kita harapkan apa semua dimudahkan urusan lah kepada dia, kepada Nurul Ain lah sebab dia ada masalah sikit kan. Okay. So, jadi sebelum kita akhiri, boleh kita buka kamera ramai-ramai untuk ambil gambar supaya kenang-kenangan bagi room tutup. Dr. Frida boleh tolong bantu saya? Dr. Betty pun ada dengan kita. Untungnya. Ya, Prozamri pun ada dengan kita. Untung-untung. Ni Nakib ni sahabat saya. Kena ada juga. Okey, mungkin kita boleh buka kamera. Dengan kata Nakib, hari ni bajunya sangat-sangat menarik perhatian. Nakib? Ya, patut ada ni. Bertanjak anugrah, hari ni. Ya, anugerah ni pakaian terbaik. Apa nama? Pakaian terbaik. Boleh dengar dekat. Ya, kita buat anugerah baru tambahan. Okey. Okay, jom. Boleh Syafiqah ni? Nakib mungkin boleh buka kamera Nakib? Cuma doktor, cikgu Adila tadi dia kata ada masalah line internet lah. Oh, okey, Adila. Okey, cuba. Baru boleh doktor. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey. Okey, dah bersedia ke semua? Okey. Bagi senyuman yang menawan dan untuk petang ini. Cik Nakib tak nak buka ni. Mungkin dia tinggalkan sementara kot. Ya. Yeah. Okey. Okey, bersedia semua. Senyum. Satu, dua, tiga. Okay, nak lagi ke? Sekali lagi ya? Mungkin kita freestyle. Freestyle dulu. Okay. Sekejap ya. Okay, bersedia semua freestyle. Baru jumpa Nakib. Dah tunggu? Okay, Nakib mana? Okay. Ada. Okay. Bersedia semua. Sekejap ya. Dia punya ni, dia terselit sikit dia punya ni. Sekejap. Okay. Bersedia. Semua bersedia. Senyum. Satu, dua, tiga. Okay. Terima kasih semua. Terima kasih. Akan masuk balik ke bahagian ke ni lah punya bahagian Filmi nanti. Untuk sesi penyampaian paper terbaik ya kan? Betul? Ya. Okey, okay, jumpa lagi insya-Allah pukul 5 petang. Okay. Insya-Allah. Doktor dan yang semua, terima kasih banyak. Terima kasih semua. Orang kehadiran ya. Orang kehadiran penting. Orang kehadiran ya. Ada dapat. Itu Syakila kat mana tu Syakila? Saya baru sampai Penang, baru sampai pukul 12 tadi. Aduh.
Kita yalah, alhamdulillah sempat. Ya? Bulan 12 ni, insya-Allah. Bulan 12 ni kita orang nak buat perjumpaan untuk student bawah. Oh, dengan supervisor.